Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Zamro bin Muda, pengerusi Jawatankuasa Teknikal Syariah Wasiat Syak. Hari ini kita baru selesai mesyuarat panel apa mesyuarat Jawatankuasa Teknikal Syariah bilangan 3/2019. Itulah antara peranan yang dimainkan oleh Jawatankuasa Teknikal, iaitu meneliti produk-produk yang dikeluarkan oleh syarikat dan perjalanan operasi syarikat. Antara peranan dan tugas pihak kami, iaitu pihak Jawatankuasa Teknikal Syariah, ialah antaranya menyediakan cadangan format dokumen bagi produk yang baru dan hujahan ilmiah bagi cadangan produk berkenaan. Seterusnya, pihak kami juga menyemak semula format-format dokumen yang ditawarkan oleh syarikat kepada masyarakat mengikut perubahan dan keperluan undang-undang semasa. Kemudian, Jawatankuasa Teknikal Syariah juga berperanan untuk menilai hasil dapatan yang dibuat oleh pasukan penyelidik serta mencadangkan kepada panel syariah aplikasi dapatan yang bersesuaian untuk diperkenalkan sebagai produk baru syarikat atau mengubah suai produk sedia ada berdasarkan kepada hasil kajian berkenaan. Jawatankuasa Teknikal Syariah juga mencadangkan kepada syarikat hala tuju yang baru berkaitan dengan pembangunan produk syarikat, dan akhirnya mencadangkan atau mengkompilasi dan mendokumentasi segala hujahan syariah berkaitan semua produk syarikat untuk simpanan dan rujukan. Itulah antara peranan yang dimainkan oleh Jawatankuasa Teknikal Syariah, yang mana kesemua peranan-peranan yang dimainkan ini adalah tidak lain dan tidak bukan untuk memastikan bahawa produk dan perjalanan syarikat yang dilakukan adalah patuh syariah. Oleh itu, masyarakat di luar sana tidak perlu ragu-ragu tentang produk yang ditawarkan oleh Wasiat Syak Berhad, kerana produk-produk yang ditawarkan itu melalui proses yang begitu terperinci dari segi kepatuhan syariahnya, dan apa yang diputuskan oleh Jawatankuasa Teknikal dalam mengkaji produk-produk berkenaan akan dipertimbangkan dan akan diluluskan oleh panel syariah dan kemudian akan dibawa kepada lembaga pengarah untuk seterusnya diamalkan ataupun dilancarkan kepada masyarakat untuk digunakan produk berkenaan oleh masyarakat di luar sana. Okey, jadi saya nasihatkan masyarakat tidak lagi merasa was-was, ragu-ragu terhadap apa-apa produk yang ditawarkan oleh syarikat Wasiat Syak Berhad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.